Soalan saya nombor satu. Silakan, Pak Menteri. Tuan Ketua, terima kasih kepada Yang Amat Datuk Yu. Soalan ini berkenaan dengan hospital cluster konsep. Datuk Ketua, pelaksanaan hospital cluster akan dilaksanakan secara berperingkat mulai tahun 2016. Pada peringkat ini, hospital cluster akan difokus kepada pelaksanaan di hospital-hospital kerajaan ataupun hospital awam terlebih dahulu. Ataupun adalah perlu bagi memperluaskan konsep ini dilaksanakan ke semua hospital awam dengan lancar bagi memastikan kesinambungan penyediaan perkhidmatan perubatan yang menyeluruh bagi hospital-hospital awam sebelum berinteraksi dengan hospital swasta. Perancangan bagi penglibatan ataupun kerjasama serta integrasi dengan hospital swasta akan dilaksanakan setelah hospital cluster kukuh di hospital-hospital awam. Objektif pelaksanaan hospital cluster adalah bagi menambah baik penyediaan perkhidmatan perubatan secara menyeluruh, terutamanya perkhidmatan-perkhidmatan kepakaran di hospital daerah dan mengurangkan kesesakan di hospital negeri ataupun hospital berpakar serta mengoptimalkan penggunaan fasiliti sedia ada. Dengan konsep hospital cluster, perkhidmatan perubatan dan kecemasan akan bertambah baik. Datuk Dr. Ketua, sekarang ini kita dah pun mulakan secara perintis satu kluster di Pahang, iaitu kluster Pahang Tengah, Hospital Sultan Ahmad Shah bersama dengan Hospital Jerantut dan Hospital Jengka. Kluster yang kedua ialah di Melaka, iaitu melibatkan Hospital Melaka, Hospital Alor Gajah dan juga Hospital Jasin. Dan kluster yang ketiga iaitu kluster Tawau, Hospital Tawau, Hospital Kunak dan Hospital Sempurna. Dengan cara ini, pihak hospital masing-masing dalam kluster masing-masing akan merujuk kes-kes kepada daripada hospital yang tidak berpakar kepada hospital yang berpakar dalam kumpulan kluster masing-masing, Tuan Ketua. Dan kita harap projek ini akan diperluaskan mulai tahun 2016. Selain daripada itu, Tuan Ketua, kita juga ada satu lagi program yang disebut sebagai Lean Healthcare, Lean Healthcare, kurus Lean. Ya. Ini dengan kerjasama pemandu dan Uni KL, mereka sebagai konsultan kita, di mana telah pun dilaksanakan di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang pada tahun 2014 dengan jayanya. Dan seterusnya inisiatif Lean ini telah diperluaskan ke 16 buah hospital KKM, iaitu 13 hospital negeri dan 3 hospital berpakar pada tahun 2015. Dan perancangan kita ialah untuk melaksanakan Lean Healthcare ini kepada 15 hospital kerajaan pada setiap tahun. Tujuannya ialah kita mengenal pasti masalah di tiap-tiap hospital dan kita cari jalan bagaimana mengurangkan kesesakan dan masa menunggu di tiap-tiap hospital, Tuan Ketua. Terima kasih. Terima kasih, Ahmad. Soalan tambahan dipersilakan Datuk Yu Wei Ho. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Timbalan Menteri. Kita semua memang tahu bahawa konsep hospital cluster ini adalah satu konsep di mana semua hospital kerajaan yang berhampiran berkongsi sumber seperti aset, kemudahan ataupun personel demi menambah baik aliran pesakit dan memendekkan masa menunggu pesakit. Namun begitu, saya adakah kajian dibuat oleh kementerian bahawa konsep ini juga boleh meninggikan produktiviti serta efisiensi hospital-hospital kerajaan? Semalam pun banyak YB-YB telah berucap di dalam dewan ini bahawa mereka tentang pengalaman yang dihadapi oleh mereka sendiri. Macam satu senator, Datuk Yahaya, dia cakap dia sudah buat satu pemeriksaan badan di satu hospital kerajaan satu tahun lalu. Tetapi sampai sekarang itu result belum keluar lagi. Kita pun rasa hairan tentang situasi begini juga. Oleh itu saya ingin tanya kepada kementerian bahawa kementerian bagaimana memastikan kualiti rawatan dapat dipertingkatkan dengan konsep hospital cluster ini. Terima kasih. Terima kasih, Yang Mohd. Tadi saya dah sebut tentang konsep kluster hospital ni dan selain daripada itu yang kita buat ialah tentang Lean Healthcare ni. Tujuannya ialah untuk mencari jalan bagi tiap-tiap daerah, tiap-tiap hospital dia berbeza
masalah dia supaya the movement dengan izin betul-betul movement pesakit bila dia daftar, kemudian dibuat saringan, jumpa doktor, kemudian buat investigation, buat pemeriksaan makmal, mungkin dia buat x-ray dan sebagainya, dan mendapatkan rawatan dan kalau perlu masuk ke ward. Ini semua kita kaji, dia tidak ada standard practice, dia ikut keadaan di hospital masing-masing, ya. Nampaknya kita dah berjaya. Tapi memang tuan-tuan betul. Setakat ni sama ada komplimen atau tidak, tapi hospital kita, kemudahan kerajaan, sama ada hospital kerajaan ataupun klinik kesihatan kerajaan, memang mendapat sambutan yang sangat baik hari ini. Ramai yang telah migrate daripada hospital swasta ataupun klinik swasta kepada hospital kerajaan. Memang dapati memang cukup sesak. Semua kemudahan kita sesak. Sama ada KK, klinik kesihatan ataupun hospital, memang cukup sesak. Ini satu perkara yang kita sedang meneliti apa lagi yang kita perlu buat. Setakat ini apa yang kita buat itulah kluster hospital dan juga lean hospital. Lain-lain kita akan cuba cari jalan lagi, tuan-tuan. Sebab demand amat tinggi sekarang untuk kesihatan, untuk hospital kerajaan dan juga klinik kesihatan kerajaan, tuan-tuan.